Sharifah Nur Azian Said Mahazir Al-Yahya dilahirkan pada 30 Mei 1983 atau lebih dikenali sebagai Shah Al-Yahya, ialah seorang pelakon, pengacara, peragawati dan jurucakap produk Malaysia. Beliau mula dikenali selepas memenangi pertandingan Dewi Remaja 2005-2006. Beliau berdarah kecukan Melayu, Cina dan Arab Madrami. Syah merupakan anak saudara kepada pasangan penyanyi Said Sobri dan Datin Sherry Aida. Beliau juga merupakan anak saudara kepada pelakon filem Hantu Kak Limah Balik Rumah, Usop Wilca. Jika korang masih baru di channel kami, jom ramai tekan subscribe dan like sebagai tanda sokongan. Syah memiliki Diploma Teknologi Maklumat di Kolej Pusat Teknologi dan Pengurusan Lanjutan PTPL, kini dikenali sebagai Kolej MSU Shah Alam. Beliau juga pernah berkhidmat sebagai pramugari syarikat penerbangan Commercial Air Asia selama setahun dari 2006 hingga 2007. 4 Mei 2012, Syah berkahwin dengan pelakon dan pengacara Awal Asyari. Ijab kabul dilakukan sendiri oleh bapa Syah, iaitu Said Mahazir Al-Yahya. Pasangan ini mendapat cahaya mata perempuan diberi nama Lara Alana, dilahirkan pada 22 Julai 2014. Sedia maklum, anak sulung kepada pasangan selebriti popular Awal Asyari dan Syah Al-Yahya, iaitu Lara Alana, memang sangat dikenali ramai. Apabila dikenali ramai, sudah pasti akan menerima pelbagai komen sama ada dari sudut positif mahupun negatif. Dia telah menerima kecaman yang hebat daripada netizen, dan antara komen yang boleh dikatakan pelik untuk diterima apabila ada individu berkata anak comel itu seakan-akan seperti mengidap sindrom Down. Biarpun menerima pelbagai kecaman, tidak terkejut Lara merupakan anak artis pertama yang tercatat di Wikipedia dengan rekod yang telah dicapai olehnya. Selain anugerah-anugerah besar yang pernah diterima anak bertuah ini. Februari 2021, beliau dikurniakan cahaya mata kedua yang bernama Lila Amina. Penantian hampir 6 tahun selepas kelahiran anak sulung Lara Alana, kehadiran Lila Amina yang dilahirkan pada 12 Februari 2021 sesungguhnya menambahkan kebahagiaan keluarga kecil ini. Kata Awal, asalnya Lara inginkan nama Leila yang dia sudah pilih lama semasa adik masih dalam perut lagi. Sementara saya dan isteri pula sudah jatuh cinta dengan nama Aminah. Diambil bersempena nama ibu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selepas berbincang, kami putuskan nama Lila Amina yang membawa maksud hitam manis, jujur, dipercayai dan beriman. Begitulah makna tersirat di sebalik nama si comel Lila Aminah.